My City Pass ni dia khas untuk rakyat Malaysia sebenarnya. Korang boleh beli pass ni sehari. Dalam satu hari tu macam hari Isnin kau pergi, dalam masa hari Isnin juga lah kau boleh lah pergi mana-mana, nak naik LRT, monorail, MRT, keluar masuk, keluar masuk balik. Kalau saya nak keluar ni ikut Bukit Bintang pun, saya nak monorail boleh? Boleh. Kalau saya naik monorail, betul saya nak LRT pergi TBS? Boleh. Kalau saya nak naik LRT, lepas tu saya tukar pergi MRT, pergi Putrajaya, lepas tu saya balik-balik boleh? Boleh. Dia lebih kurang macam tu lah. Untuk maklumat lanjut, korang kalau tak faham kat sini, korang boleh je pergi cari media sosial Rabbit KL ni, ada je dekat TikTok ataupun dekat FB sana. Jadi, korang type je pas satu hari, type. Mesti ramai yang akan ada share lah. Mesti ramai yang share dekat F ke, dekat mana ke kan. Type je pas satu hari, korang tanya je diorang. Sebab aku tak boleh nak jawab lebih-lebih, sebab aku bukannya kerja dengan RPKL. Jadi aku boleh beritahu ini khas untuk orang Malaysia. Korang boleh beli pas harian, sama ada ada family package ke apa, korang boleh refer terus kepada dekat media sosial RPKL ataupun dekat F. Korang type je kan dekat TikTok ni, korang boleh type saja pas satu hari Rapid KL, pas tiga hari Rapid KL, pas keluarga Rapid KL ke apa, korang boleh check je. Sebab aku tak boleh nak cakap lebih-lebih benda ni. Betul, boleh pakai IC, boleh guna touch and go untuk rakyat Malaysia. Ada special untuk rakyat Malaysia, ada rate special, ada harga special untuk rakyat Malaysia untuk menggunakan laluan LRT, MRT, monorail. Jadi untuk maklumat lanjut juga, kalau ada yang boleh komen dekat bawah, kalau yang mungkin nak share pengalaman dia pernah beli ke apa, korang boleh je komen dekat bawah ni. Okay? Sebab dia ada syarat-syarat dia, kena ada baki dalam RM20 ke, RM15 ke, RM30 ke. Sebab kita ni kalau beli tu kan, kita memang, kita ada lebih lah daripada tu. Kadang kita ada RM40, kita RM50, kita letak je tolong aktifkan pas satu hari, kita tahu tu je. Kan, yang lain-lain kita tak tahu. Jadi korang boleh lah refer kepada dekat platform media sosial diorang, ataupun ada orang akan komen untuk pengalaman diorang yang pernah pergi sebelum ni. Okay, bye. Aku guna train ni untuk buat video je. Jadi dalam satu hari 2, 3, 4, 5 tempat kadang-kadang aku pergi. Jadi aku tak perlu pun pakai pas ni sampai sebulan. Faham kan keadaan tu? Kalau ada orang tanya, akak ni selalu gini, baik ambil sebulan je. Sebenarnya tak perlu pun. Kadang-kadang aku pergi, setakat pergi TRX, pergi balik pun baru RM3.40. Sebab aku daripada Ampang Park. Itu je aku nak beritahu. Sebab banyak je golongan lebih baik. Kita faham je, tapi kita bukan guna train hari-hari. Bye.